Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Semoga sehat kepada pengurus majelis yang dihormati Allah, yang terhormat adik-adik datang kuasa, para tuan-tuan, puan-puan, adik-adik yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah. Saya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dapat bersama dengan puan-puan pada malam Sayyidul Ayyam ini, pada malam Jumaat yang mulia ini, untuk sama-sama berkumpul lepas ini pada sedikit tazkirah dan juga takdir yang tuan-tuan laksanakan pada malam ini. Ya, mudah-mudahan apa yang kita laksanakan, program yang kita lakukan pada malam ini memberikan manfaat dan juga tuan-tuan memberikan pengetahuan sedikit sebanyak tak kala kita nak menyambut Ramadan lagi beberapa hari. Tuan-tuan, insyaAllah kita akan melihat anak bulan pada petang hari Rabu, Maghrib hari Rabu 22 Mac 22.3 bersamaan 29 Syakban. Dan insyaAllah kalau kelihatan anak bulan dan diistiharkan, jadi malam itu kita akan mula bertarawih dan insyaAllah kita akan mula berpuasa pada hari Khamis, satu Ramadan bersamaan 23 hari bulan itu. InsyaAllah itu tarikh. Dan kita apa-apa pun kita tunggulah pengumuman daripada penyimpan mohon suar. Itu orang nak Ramadan, dia tertunggu-tunggu Ramadan. Tapi ada orang dah tanya saya, raya bila? Dah tanya raya bila? Raya, dia tanya raya bila Ustaz? Raya satu Syawal kan? Ya lah Ustaz, memanglah satu Syawal. Puasa pun belum dah tanya raya. Raya bila raya tuan-tuan? InsyaAllah kita akan terhari raya. Tapi kita tunggulah penyimpan mohonlah tuan-tuan pengumuman ni kan, InsyaAllah pada hari Sabtu 22 April. Beritahu siap-siap kan. Lepas tu dia tanya lagi satu soalan. Yang soalan ni saya tak boleh jawab. Agak-agak Ustaz, raya tahun ni terkejut ke tidak macam tahun lepas? Kan tahun lepas raya tu terkejut ke kan? Dia tanya pula, agak-agak raya tahun ni terkejut ke Ustaz macam tahun lepas? Yang ni memang saya tak boleh jawab. Ya Allah, sibuk dah tanya bila raya. Jadi apapun kita kena laksanakan tugas kita sebagai orang yang beriman untuk menyempurnakan ibadah puasa, saum. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, telah difardukan ke atas kamu berpuasa sebagaimana orang-orang yang terdahulu berpuasa. La'allakum tattaqun, mudah-mudahan kamu bertakwa. Jadi puasa kita ni tuan-tuannya untuk melahirkan hamba-hamba Allah yang bertakwa. Nak melahirkan hamba Allah Subhanahu yang bertakwa. Dan takwa tu nak lihat bukan hanya pada bulan puasa tuan-tuan, nanti lepas puasa apa dia jadi? Bulan puasa alhamdulillah tuan-tuan orang kita puasa siang, malam ibadat, tarawih, tadarus, apa lagi tuan-tuan bersedekah, zikir, tadarus ramai-ramai, baca Quran kat rumah, tilawah sorang-sorang, tahajud, macam-macam kita buat. Nak tengok kesan Ramadan, tengok lepas raya. Hari raya 22. Ya Allah.
ya, kadang-kadang tak nampak bahawa kita telah berpuasa sebulan. Ya, raya tu seolah-olah kepada tuan-tuan. Ha, ya, dengan ya, raya-raya kita tuan-tuan ya. Dengan makan, minum, apalagi yang kadang-kadang kita lupa pembaziran dan sebagainya, tak melambangkan ya, mendedahkan aurat, salam ikutkan salam. Main pukul, main selasa, tuan-tuan. Boleh salam, tak boleh salam, dia pukul lagi. Tapi ada satu lagi orang kita punya fisik sekarang, tuan-tuan, saya tengok. Bila hari raya pun dia. Bila hari raya dia pun keluar negara, jalan-jalan, makan yang ini. Sama macam saya yang mengalir. Rambut tuan-tuan. Haa, nampak tuan-tuan, jadi hari raya ni dah tak nampak lah. Ya, dia punya air dulu, fitri dulu, semangat. Bukan saja semangat kekeluargaan, tapi sudah terakhir. Ya, nak itu. Okey, baik tuan-tuan, itu. Kita nak melihat orang bertakwa, jangan lihat pada Ramadan. Ramadan insyaAllah semua bertakwa, semua puasa. Malam tahajud, tadarus dan sebagainya. Berapa ramai orang yang lepas daripada Ramadan, tinggal semua. Tahajud ke mana, tadarus ke mana, Quran ke mana, apa itu tidak. Jadi tuan-tuan, ada beberapa hari lagi. Ya, kita ada masa beberapa hari lagi sebelum sampainya kepada Ramadan. Jadi apa yang kita nak buat? Persiapan. Ya, persiapan nak menyambut bulan yang hebat ini. Ya, Ramadan ni bulan hebat. Ya, ada pada macam-macam ada pada bulan puasa, tapi tak ada pada bulan lain. Tuan-tuan ya, tarawih, tadarus, mawrid semua ada. Tuan-tuan ya. Ha. Termasuklah benda yang pelik-pelik, bunga api, meriam, mercun, semua ada bulan Ramadan. Bulan lain tak ada. Kan? Yang tu hebatnya Ramadan ni. Jadi Ramadan itu, kita kena buat persiapan. Sebab Ramadan ni bulan yang hebat. Bulan untuk membentuk manusia bertakwa. Jadi sebab itu, orang panggil Ramadan ni, madrasah. Sekolah. Ya? Ni adik-adik dari Senin ni juga sekolah kan? Ramadan tu macam sekolah, latihan. Sebulan dilatih. Lepas tu jadi apa lepas sebulan? Jadi orang tu kan jadi orang, ke balik asal? Jadi sebab itu Ramadan ni cukup besar tuan-tuan. Para ulama yang terdahulu beberapa bulan sebelum nak sampai Ramadan dan berdoa kepada Allah supaya mereka dapat sampai kepada bulan Ramadan. Berbulan-bulan sebelum Ramadan mereka dah berdoa. Kita ni kadang orang kita bila sampai Ramadan ya Allah nak puasa dah dulu. Macam tak seronok tuan-tuan. Macam tak seronok tanya diri kita tuan-tuan. Seronok tak nak sampai Ramadan? Seronok orang beriman ni seronok apa Ramadan ni tuan-tuan? Seronok ni apa Ramadan ni? Seronok ibadah. Bukan muda-muda, tuan-tuan, seronok main bunga api, main mercun. Ini tak adalah kalau kat kampung, mereka tebang pokok kan. Pokok berapa dah jadi mangsa, berapa? Nak buat meriam. Nak buat meriam. Hebat tak hebat, budak kampung saya tuan-tuan. Hebat tak hebat lah. Malam raya yang terlepas. Kan terkejut raya tu kan. Gek belakang rumah saya, satu malam 5,000 hakim main mercun. Hebat tak hebat, gila tak gila lah tuan-tuan ya. Mengalahkan tahun baru Cina. Cina pun takut tengok kita main mercun tuan-tuan. Ya Allah. 5,000 habis main mercun kan. Boleh beli lembu seko, makan sekampung. Masya Allah. Jadi orang kan tuan-tuan, kalau tak ingat-ingat itulah. Jadi Ramadan ni kita kena letak dalam kepala Ramadan ni bulan ibadah. Ramadan nak melahirkan kita menjadi orang bertakwa. Ya, sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala kata, tak ada apa nak, apa yang nak dibalas kepada orang yang berpuasa, tak ada kecuali syurga. InsyaAllah. Sebab itu orang yang berpuasa ni ada satu pintu khas yang dipanggil pintu rayyan. Orang puasa je boleh masuk, orang tak puasa tak boleh masuk. Jadi puasa ni maklum tuan-tuan, rukun Islam, rukun. Rukun ni apa? Rukun ni tiang. Puasa ni rukun. Kalau tiang tak cukup, agak-agak rumah tu boleh sempurna tak tegak. Kalaulah, kalau tiang tak cukup, agak-agak rumah boleh tegak tak tuan-tuan. Walaupun tak boleh tegak. Tundung, sengit, lama-lama runtuh.
Itulah dia pun. Yang ramai sebenarnya orang kita ni tuan-tuan, malah terkakak je. Ramai tak maksud. Ada kita sangka baik lah tuan-tuan. Dia puasa. Satu orang dah tengah hari pukul 1 beli nasi sejadah. Beli nasi di sekitar sini dia beli. Pakai helmet. Kalau pakai, kalau dia beli nasi pakai helmet, confirm orang beli. Kan, dalam pakai helmet, pakai jaket pula. Macam nombor motor dia bisa tahu. Kan, sangka baiklah dia beli nasi untuk kucing dia. Untuk kucing dia. Kucing makan asam pedas lah. Ke makan makan so, lemak cili asli. Ada kucing makan lemak cili asli. Nampak no, sangat perempuan. Ramai sebenarnya. Ada orang kita tak puasa. Jadi tolong-tolonglah nasihat. Ya, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu hari yang kau tinggalkan daripada puasa. Satu hari Ramadan kita tinggal, satu hari tinggal. Muka fadaklah sahur, kata Nabi. Kau fadak sahur, tak akan dapat ganti yang satu hari. Kalau kau betul-betul fadak sahur pun tak akan dapat ganti yang betul. Begitu besarnya Ramadan. Jadi orang kita ni Ramadan ni ya. Ramadan bukan bulan ibadah, bulan makan dan bulan juadah. Betul tuan-tuan. Tuan-tuan tengok yang dekat hotel RM125 buffet Ramadan plus. Ada tambahan sikit-sikit. Kan? 10 jenis nasi, 15 jenis mie, 30 jenis kuih, 20 jenis bubur dan 30 jenis air. Ni agak-agak yang makan ni orang kecil. Kalau dah banyak tu, tuan-tuan, yang makan ni orang kecil. Berpuluh-puluh jenis makan ni. Bukan tak boleh makan, tuan-tuan. Bukan tak boleh makan. Kalau kita ada duit, pergilah makan. Tak ada masalah, tuan-tuan. Tapi kalau kita makan, ada orang tuan-tuan minta maaf lah. Minta maaf. Saya pun kadang-kadang ada jemputan kaunter ni, ada majlis lah, doa lah, itu lah, tuan-tuan. Ada orang buka puasa tak sembahyang maghrib. Gimana tu? Kalau ada maghrib tak sembahyang, terawih apa begitu? Memang tidak ada jawab. Kan? Kan, tuan-tuan, kalau tak sembahyang maghrib, terawih pun tidak. Macam mana tuan-tuan? Maghrib, puasa, buka puasa, maghrib tak sembahyang. Macam mana tuan-tuan? Pelik tak? Ada yang pelik. Ramadan ni bulan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Tapi kalau makin Ramadan kita makin jauh daripada Allah. Apa hal? Apa hal kita kalau Ramadan kita makin jauh daripada Allah Subhanahu wa taala? Ramadan ni kita lupakanlah semua. Tapi orang kita ni payah tuan-tuan. Orang kita ni payah dia pun. Bila puasa dia mesti ingat kali. Bila puasa je, dia mesti ingat raya. Padahal hari raya ni tuan-tuan, sabit dengan puasa. Kalau ada puasa, adalah raya. Jadi sebab tu orang tak puasa bagi tahu dia, mat, kau tak puasa. Kau tak puasa, tak boleh raya. Kalau dia pakai baju raya, cantik-cantik pergi sembahyang raya, kita kata kat dia, tak mandi. Orang tak puasa tapi sembahyang raya. Ada seorang tuan-tuan. Ada sekali tu saya buat ceramah, saya tak ingat kat mana, ada orang kata, "Ustaz, apa saya ni pelik Ustaz?" Saya kata, kenapa? Dia malam terawih, tak tinggal lupa rekaat terawih, setiap malam lupa rekaat semayang terawih. Betul apa masalahnya? Masalahnya Ustaz, dia siang tak puasa. Siang dia tak puasa, malam tak tinggal terawih lupa rekaat. Tuan-tuan agak macam mana orang? Pening. Terawih jaga, puasa bila? Ini bukan pening lagi tuan-tuan. Adik-adik bengong kan ni? Terawih tu sunat, yang penting tu puasa. Yang penting puasa. Ada juga orang sini, siap tak puasa malam terawih. Ini pun penting juga. Allah Akbar. Baik tuan-tuan ya. Yang kedua puasa ni apa dia? Puasa ialah mengukuhkan iman. Puasa ini mengukuhkan iman. Sebab apa? Sebab puasa tu tiang salah satu daripada rukun Islam. Rukun ni benda asal. Kalau tak ada ni,
Dia boleh puasa, dia tak ada masalah tuan-tuan. Dia tak ada masalah nak puasa. Puasa kan? Tapi orang kita ni bila sakit sikit dia tak nak puasa. Aku rasa tak boleh puasa. Aku rasa. Banyak orang itu aku rasa tak boleh puasa. Tuan-tuan sebenarnya salah kita. Yang boleh bagi tahu kita tak boleh puasa doktor. Tapi orang kita ramai jadi doktor sendiri. Aku rasa tak boleh puasa. Aku rasa. Jadi salah tuan-tuan. Sepatutnya apa? Dia puasa dulu. Dia puasa dulu. Setakat mana dia tak boleh puasa? Pukul satu dia tak boleh tahan dah. Berguling-guling. Sebab sakit kena makan ubat. Barulah dia tak puasa. Tapi kalau daripada subuh, aku rasa tak boleh puasa. Ini masalah banyak gitu kan. Daripada subuh tak boleh puasa. Asal puasa gastrik. Asal puasa gastrik. Bulan lain tak ada gastrik pula. Elok. Asal puasa gastrik. Tuan-tuan ya. Banyak jadi doktor sendiri. Salah tuan-tuan ya. Doktor kena nasihatkan. Biasanya orang kita kalau jumpa doktor tuan-tuan, dia nak puasa, doktor tak bagi. Itu biasa lah. Dia nak puasa, saya nak puasa doktor. Doktor kata jangan puasa pakcik, berbahaya. Kan biasa begitu lah. Tapi ada juga doktor suruh puasa, tak apalah doktor, saya tak puasa boleh. Ingat doktor tu malaikat. Dia minta pula kepada doktor. Padahal dia kena tahu, dia kena puasa dulu. Setakat pukul berapa yang dia tak boleh puasa. Kalau dia boleh puasa, pukul 11 terus. Pukul 12 boleh, pukul 1 boleh. Pukul 3 tak boleh tuan-tuan. Dia dah pingsan, tak makan ubat. Barulah dia boleh batal pun. Ya, tuan-tuan ya. Jangan awal-awal subuh lagi. Kan, nampak macam sehat, walafiat. Tak boleh puasa maknya. Dia bagi tahu maknya. Maknya, kan, isteri dia tak boleh aku ni, tak boleh puasa. Dia pula jadi doktor. Itu salah tuan-tuan ya. Kena betulkan persepsi. Ya, ataupun pergilah jumpa doktor. Kan, ya, pergilah jumpa doktor. Doktor, saya begini sakit ni. Ya, tak larat. Barulah doktor kata tak payah puasa. Tuan-tuan ya. Baik. Ramadhan ni apa tuan-tuan? Satu lagi. Ramadhan ini adalah bulan Al-Quran. Syahrul Ramadhan alladhi unzila fihi Al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Pada bulan Ramadhan inilah diturunkan Al-Quran, hudan linnas, petunjuk, dan yang memberikan petunjuk antara yang membezakan antara yang benar dan yang salah. Yang menjadi pembeza. Jadi Al-Quran ini diturunkan pada bulan Ramadhan. Tengok Nabi fatwanya Nabi sallallahu alaihi wasallam pada bulan Ramadhan. Nabi apa tuan-tuan? Bertadarus dengan Jibril pada tiap-tiap malam bulan Ramadhan. Nabi bertadarus dengan Jibril. Kita tadarus dengan siapa tuan-tuan? Macam ingin tadarus tuan-tuan ya, bukan bersederas. So bersederas, siapa cepat habis. Malam 20 dah habis. Khatam Quran. Oh kita ni banyak memang suka khatam dia kan. Dengan rumah telur bulur kuning tu. Saya masuk duduk jabatan satu jabatan besar tuan-tuan ya. Jabatan paling besar di Putrajaya. Saya jadi pegawai agama. Dan dekat-dekat nak khatam tu saya tak cerita pasal khatam. Saya malas nak buat khatam ni, leceh. Lepas tu dia orang letak, ustaz kena buatlah khatam Quran. Tak buat khatam tak boleh ke? Tak boleh ustaz. Orang kita mesti buat khatam Quran. Dia pula nasihatkan kita kena buat khatam Quran. Jadi kita kena bunga, kena beli bunga telur, bunga bukan telur nak buat bunga telur, segala macam lah. Ya Allah tuan-tuan, orang lelaki suruh fikir tentang bunga telur, diri salah. Aku pun nak pergi. Okey, tahun ni kita buat lain sikit. Duit surau ada tak? Ada. Kita, telur tu kita ganti dengan Ferrero Rocher. Kelas aku. Asyik coklat. Barulah nampak sikit macam asyik telur. Asyik telur kan? Tuan-tuan ya? Bunga telur tu letak coklat. Tiga batang aku punya simpan siap-siap. Tuan-tuan ya? Tepuk nak khatam Quran. Tuan-tuan, orang kita nak khatam Quran. Ada satu jabatan telefon kita. Pegawai agama. Ustaz, kami nak khatam Quran minggu depan. Apa masalah? Khatam je lah. Masalahnya Ustaz, sekarang ni baru juzuk 5. Baru juzuk 5?
Dia nak kata minggu depan. Habis ke tak habis? Memang tak habis lah Ustaz. Tapi bos suruh buat khatam Quran. Ni bos dia pun satu lah. Saya cakap dengan Ustazah tu, Ustazah tahun depan tak payah buat tadarus. Tak payahlah tadarus, tadarus ni. Eh Ustaz, kalau tak buat tadarus nak buat apa? Buat khatam aja. Tadarus tak, tuan-tuan ngaji tak ada, dia pun nak khatam Quran. Tu satu kat bising orang tu. Selagi mana ada Ramadan, bacalah tuan-tuan, khatam ke, tak khatam ke. Dah habislah 20, Ramadan dah khatam. Bacalah sendiri. Eh Ustaz, ni kalau baca tak habis ni. Ya Allah. Tuan-tuan, kita baca Quran bukan nak khatam. Habis tak habis, tak kisah. Yang penting, setiap masa waktu yang ada dalam bulan Ramadan, jangan diabaikan. Jangan ditinggalkan. Cukup ke, tak khatam ke, baru tiga juzuk ke, baca, penuhkan. Faham, tuan-tuan. Jangan malam 20-21 dah khatam, tinggal Quran, letak atas bami. Bukannya dekat meja, letak atas bami. Ustaz, nanti budak-budak tak main, yang letak atas bami. Kalau letak atas bami, memang tahun depan dah jawabnya, dia angkut balik perempuan. Quran ni letak atas meja. Bila ada waktu baca, baca Quran. Keluar apa Quran? Kita baca, nanti semua baca Quran. Tuan-tuan, ramai orang tak faham. Quran ni, apa dia hebat tu? Satu-satunya mukjizat yang ditinggalkan oleh Nabi kepada umatnya. Umat lain tak ada. Umat lain tak dapat. Umat Nabi Muhammad saja mukjizatnya ada pada umatnya, Quran. Itu mukjizat. Apa makna mukjizat? Sesuatu yang tak boleh dikalahkan. Maknanya kalau orang kita bergantung baca Quran, faham Quran, amal Quran, dia tidak boleh dikalahkan. Tapi orang kita, ya, jangankan nak baca, kalau baca tak bunyi arah. Yang paling teruk tak bunyi langsung. Itu paling teruk tuan-tuan. Tak bunyi langsung. Bukan tak bunyi arah tuan-tuan, tak bunyi langsung. Sedih tuan-tuan. Kita tinggalkan Al-Quran yang Nabi ni tinggalkan kepada umatnya, itu dia suruh baca Quran. Besok dalam kubur jadi kawan kita. Kita tak ada kawan dalam kubur. Siapa nak kawankan kita? Siapa nak tolong kita jawab dengan malaikat Quran? Hari kiamat apapun Al-Quran, Al-Quran akan minta syafaat daripada Allah untuk kita jadi pembuang kita. Itulah Nabi suruh baca Quran. Nabi suruh kita baca Al-Quran. Hidup kita jangan pisahkan dengan Al-Quran. Jadi semangat Al-Quran ni tuan-tuan yang kita nak ambil dalam bulan Ramadan, insya-Allah nanti Ramadan kita tadarus, habis tak habis, ada masa 4-5 hari baca terus Al-Quran. Tak kiralah bila nak khatam tuan-tuan. Orang kita ni baca nak kena khatam. Ulang-ulang, baca berterusan. Sambung, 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 sambung. Jangan bila nak khatam tuan-tuan. Okey. Baik. Itu bulan Al-Quran. Kemudian dalam bulan Ramadan ini ada apa tuan-tuan? Dihapuskan dosa yang lalu. Mansama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang berpuasa pada bulan Ramadan imanan wa ihtisaban, dengan penuh keimanan dan mengharap redha Allah, betul-betul ikhlas kepada Allah, maka diampunkan dosanya yang telah lalu. Jadi Ramadan ni bulan penghapus dosa. Sebab itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab itu kata Nabi, bila akhir Ramadan, malam terakhir Ramadan, orang yang berpuasa semua dosanya diampunkan. Jadi sahabat tanya, ya Rasulullah, apakah malam ni malam Lailatul Qadar? Nabi kata bukan. Tapi kenapa dosanya diampunkan? Sahabat tanya. Malam yang akhir tu dosa-dosa orang yang berpuasa diampunkan. Sahabat ingat malam tu malam Lailatul Qadar. Nabi kata bukan. Tapi kenapa dia diampunkan dosanya? Sahabat tanya lagi. Kata Nabi, bukankah orang yang telah bekerja patut dibayar upahnya? Orang yang dah kerja patut dibayar upahnya. Puasa belum habis lagi.
Sebab ada sehari lagi besok puasa kan? Puasa yang terakhir. Tapi puasa yang terakhir tu kritikal tuan-tuan. Orang tempoh buat lemang, buat rendang, segala macam tuan-tuan. Segala macam lah. Hari tu hari yang paling sibuk tuan-tuan. Bukan sibuk beramal lah. Sibuk masak. Relax tuan-tuan, relax. Itu biasalah orang kita. Kan, dah biasakan hari terakhir tu sibuk masak. Dan memang orang kita dia punya jenis masakan dia lama-lama tuan-tuan. Kan? Orang buat tuan-tuan. Ini tuan-tuan, orang buat dodol ni yang naik kapal terbang dah sampai ke Mekah, yang buat dodol tak masak ni. Tuan-tuan ni 9 jam Allahu Akbar. Macam arwah bapak saya ada tuan-tuan, itulah kerja kami adik-beradik. Ya Allah, bila kena, dia kena panggil telefon semua anak-anak suruh balik, berapa buat dodol daripada lepas terawih sampai subuh tak dapat masak lagi tu. Kadang-kadang daripada lepas tahun sampai buka puasa mengacau dodol tuan-tuan, murabi. Kan, orang kita jenis semua masak lama-lama. Bakar lemang tuan-tuan, kau pecah bakar lemang. Masak, rebus ke tempat. Kan, semua jenis lama-lama tuan-tuan. Satu lagi, saya ingat lagi mak saya. Saya punya, kek kukus, ya Rabi. Duduk dengan api daripada pagi sampai petang. Duduk kayu api, jeruk air. Duduk kayu api, jeruk air. Kan, sampai petang baru masak. Masya-Allah. Pelik dah orang kita ni tuan-tuan kan. Makanan saja semua jenis lama-lama tuan-tuan. Tapi nak buat macam mana, dah itulah tradisi kita tuan-tuan. Jangan marah tuan-tuan kan. Jangan marah tuan-tuan. Baik tuan-tuan. Jadi waktu yang ada pada bulan Ramadan jangan disia-sia. Ya Allah Ta'ala nak ampunkan kita. Bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak ampunkan kita, kita kenalah minta ampun. Sebab tu dalam satu hadis yang panjang. Hadis ni panjang tuan-tuan, riwayat Imam Ibn Hudzaimah. Panjang hadis ni riwayat daripada sahabat Salman radhiyallahu anhu. Dia ambil sikit dia tuan-tuan ya. Hadis ni ada dua buku. Dua buku lebih tuan-tuan. Panjang hadis. Saya nak ambil sikit saja daripada hadis ni. Apa dia kata, perbanyakkan kamu empat perkara. Perbanyakkan empat perkara. Dua perkara kamu tersangat berhajat kepadanya, dan dua perkara lagi menggembirakan Tuhan kamu. Dua perkara apa yang Nabi suruh? Minta syurga jauhkan daripada neraka. Sebab tu apa dia yang kita baca doa kan, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Ya Allah, aku mohon redha dan syurga-Mu, jauhkan aku daripada kemurkaan dan azab api neraka-Mu. Itu yang Bilal baca selang daripada terawih. Kan, selang daripada terawih, Bilal baca doa. Selang daripada terawih, Bilal baca doa. Itulah Nabi semua. Kalau kita boleh minta, kita minta sendiri setiap kali lepas solat. Setiap kali lepas solat juga. Tuan, cakap Melayu pun tak apa, tuan-tuan. Ya, tak boleh nak cakap Arab, cakap Melayu pun tak apa. Kan? Orang kita ni kadang-kadang doa hafal bahasa Arab. Hafal yang bahasa Arab dia hafal, tapi makna dia tak faham tuan-tuan. Dia baca. Ini masalah. Bacalah dalam bahasa Melayu, tak ada masalah. Dua lagi. Yang Allah Ta'ala suka apa dia? Masa puasa. La ilaha illallah. Dan istighfar. Itu yang kita tiap-tiap malam lepas terawih itu kita istighfar apa? Terawih atau lepas terawih itu kita tahlil itu kan? Dan bila hati Allah, dan bila hati Allah itu yang Allah yang mandi semua. Ada Ramadhan ini amalan di samping kita baca Al-Quran. Zikir kita la ilaha illallah istighfar astaghfirullah. Sebab Ramadhan bulan untuk kita minta ampun. Dan Ramadhan ya, Ramadhan ni bulan apa? Ramadhan ni ditutup sekalian pintu neraka dan dibuka segala pintu surga. Ya. Ramadhan ni dibuka pintu surga dan ditutup sekalian pintu neraka, dan diberikan kepada umat Muhammad 5 perkara dengan sebab Ramadhan yang tidak diberikan kepada orang yang terdahulu. Yang dapat satu umat Muhammad. Ini hebatnya Ramadan ini tuan-tuan. Apa dia? Pertama kata Nabi,
di permulaan Ramadan Allah Subhanahu wa taala akan melihat umat aku. Sesiapa yang dilihat oleh Allah pada malam itu, maka dia tidak akan diazab selama-lamanya. Jadi malam Ramadan, malam awal Ramadan tu Allah Taala melihat kepada hamba-Nya. Jadi malam tu tuan-tuannya, malam puasa yang pertama Allah Taala nak melihat kepada hamba-Nya. Kata Nabi, siapa yang dilihat oleh hamba oleh Allah, dia tidak akan diazab. Jadi malam tu tuan-tuan, bersiap-siaplah kita kan, daripada maghrib, bayang maghrib berjamaah, lepas itu pengumuman bayang isyak jamaah, bayang tarawih, tadarus kan, mulakan tuan-tuan. Mulakan ataupun kita sekarang ni dah berlatih tuan-tuan, tapi janganlah tarawih dulu tuan-tuan, belum Ramadan lagi. Rajin-rajinlah tengok masjid, jangan tengok pada tuan-tuan, datanglah rumah Tuhan. Bila kita nak jadi geng masjid tuan-tuan, bila nak jadi geng masjid tuan-tuan, geng basikal ada, geng basikal ada, geng berjalan-jalan syekiah ada, geng rombongan ada, geng marhaban ada, geng apa lagi tuan-tuan, geng motor ada. Bila nak jadi geng masjid, kita ajak kawan-kawan kita, Ramadan ni aku nak jadi geng masjid, aku nak jadi geng surau. Surau tuan-tuan kan dekat kan? Kalau yang dulu ada surau tu lagi kan tuan-tuan, terjun pun sampai, jangan terjun. Maknanya apa? Dekat je. Tuan-tuan, kalau tak boleh di sana, tuan-tuan pergi surau. Bawa, jalan sikit kan? Surau rumah marah tu, dia lalukan tuan-tuan, dia lupa. Bila lagi kita nak jadi geng surau? Bila lagi kita nak jadi geng surau? Kali Ramadan ni lah, kita tak tahu Ramadan ni, barangkali Ramadan yang terakhir tuan-tuan, kita tak tahu. Tubana